Wine bar. Preto laju, jadi nukar nanti si perangkap. Anu nukar laju, jadi si perangkap. Sana mau tu perangkap pun dulu keluar ki, jadi kita yang keluar ke diri. Si laju jadi itu nukar. Tu sah lemah ni rotam. Taman sama kau orang, taman sama kau orang. Mahal tu, memperpalu tu. Ngilingi aku ya. Ini nak nemu ku sepor nak cakap ke ku tadi. Aski lu cakap tau. Mana cak kerja uah? Ni ke belakang je nan. Pun oleh kekayaan sebelumnya, kalau laju juga sayang damage. Sabar. Kita iba belakang aja. Ah yes, uliah kematian ini. Sabar. Play safe. Haha. Allah.